Saya bagi pihak Suruhanjaya Pilihan Raya Malaysia mau maklumkan bahawa Suruhanjaya Pilihan Raya Malaysia telah menerima perjalanan daripada dua orang calon. Mereka telah mengumumkan kertas-kertas pengumuman mereka pada masa yang berikut. Chiu Mei Hun, 97 minit daripada Barisan Nasional, dan Wan Azizah binti Wan Ismail, 90 minit daripada Parti Keadilan Rakyat. Dengan ini, saya mengumumkan bahawa calon-calon yang disahkan bertanding dalam bahagian wilayah negeri N25 Kajang adalah seperti yang berikut. 1. Chiu Mei Hun, Barisan Nasional. Wan Azizah binti Wan Ismail, Parti Keadilan Rakyat. Bagi masa pilihan raya hari ini, pengundian awal akan diadakan pada 19 Mac 2014 dan pengundian akan diadakan pada 23 Mac 2014. Pusat-pusat pengundian akan dimaklumkan seperti notis orang 8 yang akan diwartakan dan dipamerkan di pusat pengundian undi yang ditetapkan. Sekian dimaklumkan. Terima kasih. Depan jangan bangun lah. Yalah. Okay, jangan bangun.